Assalamualaikum and salam sejahtera. Okay, kita akan meneruskan. We are going to continue our lesson 3.4 chemical equation, iaitu persamaan kimia. Okay, just a intro. What is chemical equation? Is the way to describe chemical reaction. Okay, persamaan kimia ini adalah cara macam mana kita nak menerangkan sesuatu tindak balas kimia. Okay, in the form of word using chemical formula. Okay, dalam bentuk persamaan yang menggunakan formula kimia. Okay, chemical formula we have learned in the previous lesson. So very important, very crucial for you to know how to write the chemical formula in order to understand and able to write the chemical equation. Tak pandai buat chemical formula memang akan jadi masalah bila you nak buat chemical equation. So remember, mesti pandai chemical formula. Okay, next, how to write the chemical equation. Terus kita tengok example. Okay, so hydrogen gas react with oxygen gas to produce water. Okay, ini in the form of word, dalam bentuk ayat. Jadi we have to convert into chemical equation dalam bentuk persamaan kimia. Okay, so dia akan jadi hydrogen gas. Okay, so you tulislah nama dia, hydrogen gas reacts with, so meaning represented by symbol plus, with oxygen gas. So tulis balik oxygen to produce. Okay, to produce represented by symbol arrow ni. Okay, to produce water. So the water is, tulis balik lah punya nama water. Okay, the first step, write the chemical formula of each reactants and product. Inilah step pertama. Tapi ni dalam bentuk ayat, bukan formula lagi. Okay, nak just nak nampak dia punya gambaran sahaja macam mana dia punya equation. Okay, so now kita transform dia into chemical formula. Okay, so this one is chemical formula. So hydrogen gas, the chemical formula is H2 plus, or reacts with oxygen gas O2 to produce, represented by arrow, water. So this one formula for water. Okay, so some notation you must know dalam chemical formula. The first one is the reactants. Okay, terms. Okay, the reactant also known as starting substance ataupun bahan tindak balas. So dia berada left hand side, di sebelah kiri. So reactant dalam chemical equation ni adalah hydrogen gas dengan oxygen gas. Okay, manakala product is a new substance form. Okay, adalah hasil tindak balas. Okay, dia berada right hand side, di sebelah kanan formula, selepas arrow ni anak panah. Okay, jadi kat sini water adalah dia punya product, and arrow ataupun simbol arrow ni means produces, menghasilkan, ataupun terms lain dia guna decomposes into, terurai kepada, ataupun menghasilkan, to form. Okay, very simple ni very basic rule lah, you must know. Okay, dah pandai you transform, dah pandai write the chemical formula. So now kita kena balance the equation. Usually chemical equation ni lepas kita tulis dia punya chemical formula of each of the reactant and product, dia tak selesai lagi. We must balance the equation. Okay, apa nak balance apa? Nak balance dia punya bilangan atom sebelah reactant dan juga sebelah produk. Dia mesti sama. Bilangan atom sebelah reactant mesti sama dengan bilangan atom dalam bahagian produk. Sebab apa? Sebab logically reactant digunakan untuk menghasilkan produk. Jadi the same atom. Okay, jadi dia bahan yang sama. Sebelah reactant akan menghasilkan produk. Jadi belah sini ada hidrogen, belah sini ada oksigen, belah produk pun akan ada hidrogen, akan ada water. Jadi dia punya bilangan must be balance, mesti balance. Okay, cikgu akan ajar macam mana nak balance. Okay, first we have to check lah whether the equation is balanced or not. Okay, macam mana nak check? Kita kena kira dia punya bilangan atom bahagian
reactant dengan bahagian product. So now kita tengok bahagian reactant dulu. Okay, tadi ada hydrogen dengan oxygen, right? Jadi kira one by one. So kat sini ada hydrogen atom, jadi bilangan dia ada 2. Ni kan, ni 2 ni. Okay, manakala second reactant is oxygen gas. So O2 formula, jadi dia punya bilangan atom also 2. Okay, and then bahagian product kita tengok. Okay, first ada hydrogen atom. Betul lah produk dia satu sahaja water kan, tapi dalam water tu dia adalah molekul. So bila molekul ada combination of more than one atom. Jadi the first atom is hydrogen. Tengok ada H2, maknanya ada 2 atom hydrogen dan 1 atom oksigen. Jadi equation ni is not balanced. Because hydrogen, yes, kita ada 2, betul balance, tapi oksigen yang tak balance. Belah reaktan ada 2, belah produk ada 1. Jadi inilah yang kita kena buat balancing. Okay, so how to balance? Okay, ada rule dia. Balance the equation by adjusting the coefficient in front of the chemical formula. Okay, kita cuma boleh ubah coefficient per kali di hadapan setiap reaktan ataupun produk. Okay ni. Ni nombor dia ni. Contoh kat sini dah jadi 2, dah ada tiba-tiba kan. Tadi tak ada kan. Okay, manakala oksigen tak ada apa-apa perubahan kan. Okay, hydrogen tengok hydrogen ada juga. Tadi tak ada apa-apa nombor kat depan kan. Tadi sekarang dah ada 2. Jadi inilah kita panggil dia punya coefficient. Jadi nak balance chemical equation, you cuma boleh tambah nombor di hadapan ni sahaja. Coefficient sahaja. Ni cikgu dah letak ni. Di sini sahaja you boleh ubah, you boleh letak nombor. Dia punya chemical formula, yang ini dan yang ini you dah tak boleh nak ubah lagi. Yang tu dah kena stay sama macam tu je. Jangan pandai-pandai tambah lagi. Contoh letak 2 kat belakang ni ke, tu dah kira salah. You cuma boleh tambah di depan ni saja. That's why bila nak buat chemical equation, biasa kita akan tinggal sedikit space di hadapan ni untuk balancing. Jangan tulis rapat-rapat. Tengok dia ada space. Ni pun sama, dia letak space. Okay. So cikgu ajar next. Cikgu ajar macam mana nak buat balancing. Okay. So now kita akan list down bahagian reactant, bahagian product. Okay, tulis atom apa yang terlibat. So sekarang cuma ada 2 atom sahajalah, hydrogen dan oxygen. Kalau ada 3 atom, kena list 3. Kalau ada 4, 4. Okay, depends on the equation. Depends on the reaction. Okay, so now kita tengok bahagian reactant. So hydrogen atom tengok ada 2 kan, H2. Okay, 2. Oxygen atom also 2, O2. Okay, manakala bahagian produk, hydrogen atom ada 2, H2. Manakala oxygen ada 1 sahaja. Jadi kat sini yang tak balance-nya adalah oxygen kan. So kita kena balance oxygen atom on the right hand side dalam bahagian produk. Okey. Jadi biasa nak balance yang kecil ni samakan dengan nilai yang besar. Okey, so sini 1, jadi yang 1 ni kena jadikan dia 2. Okey. So macam mana nak buat? Jadi coefficient kat depan ni kita letak dengan nombor 2, kena darab 2, barulah kita akan dapat 2. So sekarang oksigen dah balance. Sini ada 2, sebelah sini pun ada 2. Okey, ingat bila letak coefficient 2 kat depan ni, bermakna nombor ni milik hydrogen atom, milik oksigen atom. Dua-dua milik semua orang, sebab semua kena dengan darab dengan 2. Okey. Next. Okey, kita akan balance hydrogen atom. Okey, oksigen dah balance tadi, sekarang tengok hydrogen. So tengok hydrogen sebelah sini, since kita dah letak 2 tadi kat depan, bermakna yang asal dia dah ada 2 kan. Okey, bermakna 2 ni kena darab. Bila nombor kat depan ni, you kena darab. Okey, that's why you akan dapat 4. Because 2 kat sini darab dengan 2 yang nombor kat depan, coefficient kat depan, akan dapat 4. Okey, manakala sebelah sini, sebelah reactant, tengok tadi ada 2 saja kan. Tak balance. Jadi daripada 2 ni kena jadikan dia 4 bagi sama balance dengan bahagian produk. Jadi macam mana nak buat? Kena letak 2 di depan, kena darab dengan 2. Jadi kita akan dapat 2H2 macam ni. So 2 ni darab dengan 2 yang bawah ni, bilangan yang asal dia akan dapat 4. Jadi sekarang dah balance. Hydrogen atom kita ada 4 bahagian reactant, produk pun 4. Oxygen atom 2 bahagian reactant, juga ada 2 dalam bahagian produk. So kena check
after you dah buat balancing all the atom, you must recheck balik. All the atom must be balanced. Okay, so tips on how on balancing equation lagi senang ya ni. Okay, so first you must balance hydrogen. Second, you balance oxygen. And then lepas dah balance hydrogen dengan oxygen, baru you balance another atom. Okay, the reason why, because hydrogen dengan oksigen ni usually dia paling banyak sekali, bilangan dia paling banyak sekali dalam sesuatu chemical equation. Jadi kita balance yang paling banyak dulu, lepas tu baru balance yang sikit. Itu lagi senang. Okay, sebenarnya dia boleh balance mana-mana atom yang ada, tapi hasilnya nanti akan berbeza lah, sama ada akan jadi lagi senang atau lagi susah. Jadi yang cikgu belajar dari zaman universiti, diajar oleh lecturer cikgu, first balance hydrogen, second balance oxygen, lepas tu baru balance other atoms. Okay. Okay, after that dah balance chemical equation, last kali kita bolehlah tulis dia punya physical state of each reactant and product. Okay, physical state ni kita dah belajar masa chapter 2. So we have 3 physical state: solid, gas and liquid. So macam tadi, hydrogen kita tahu dia adalah gas, jadi dalam kurungan letak simbol G for gas. The same goes for oxygen. Okay, also oxygen gas, so we put symbol G, and the water as symbol L for liquid. Okay, another one is aqueous. Okay, you akan belajar dalam chapter 6 nanti what is aqueous. Okay, cikgu akan tunjuk the second example. Okay, in your textbook page 70, soalan 1C Okay, nak transform equation dalam bentuk word into chemical equation. Okay, so dia cakap solid copper to carbonate decomposes into solid copper to oxide and carbon dioxide gas. Okay, so you transform lah into chemical equation. Jadi dia cakap first adalah copper to carbonate. Dia punya state adalah solid. Jadi you dah belajar chemical formula for copper to carbonate. You cross antara Cu2 plus, copper 2 plus ion dengan carbonate ion, CO3 2 minus. Jadi you akan dapat CuCO3. That's why kena pandai buat chemical formula. Decomposes into bermakna sama dengan to produce. Okay, so represented by arrow ni, simbol anak panah. Okay, and then ni simbol segitiga, tiba-tiba ni ada apa ni. Okay, baca kat sini. Cakap sometimes chemical equation also show the condition of the reaction. For example, the Greek letter delta. Ni delta, segitiga delta. Below the arrow, mesti letak di bawah anak panah, jangan letak atas, di bawah anak panah. Show that heating is required in the chemical reaction. So macam reaction ni, copper to carbonate dipanaskan untuk menghasilkan copper to oxide dan juga carbon dioxide gas. Okay, faham? So cikgu sambung balik tadi. Okay, decomposes ni represented by arrow into solid copper to oxide. So nak cari chemical formula for copper to oxide, you cross copper to ion, Cu2 plus dengan oxide ion, O2 minus. Jadi you dapat CuO and plus symbol carbon dioxide gas. Jadi carbon dioxide gas, you must remember ada a few element, a few compound, you must remember, right? Cikgu dah bagi dalam soalan instant review. So carbon dioxide is CO2. Okay, so dah siap tulis equation. Now we have to balance. Okay, so kita kira one by one bahagian reactant. So the first one is oxygen atom. Jadi tengok ni oxygen ni hijau ni ada 3 ketul, 3 atom. Next, okay, copper atom. Okay, copper atom represented by Cu, simbol Cu. Okay, jadi satu sahaja. And carbon atom, ni simbol carbon, jangan keliru jangan fikir copper pula. Ni copper Cu, this one is C sahaja lah carbon. So carbon atom ada 1. Settle bahagian reactant. So now tengok bahagian product. Okay,
Ni produk bukan reaktan, silap ni. Okey, bahagian produk, first oxygen atom. Okey, oxygen so kira sebab dia ada dua produk kan. So dalam copper oxide ada satu oksigen, satu tambah dengan dalam carbon dioxide ada dua atom oksigen. Jadi total dia ada 3. Okey. Next, second copper atom. Okey, Cu cuma ada satu saja. Next, carbon. Tengok juga ada satu sahaja. Jadi dia dah balance So kita check semua bermakna sebelah sini, sebelah reaktan ada 3 oksigen, produk ada 3 oksigen, copper 1 oksigen, bahagian produk ada 1 oksigen, copper, carbon ada 1 juga dalam bahagian reaktan dan bahagian produk ada 1. Jadi semua dah balance. Jadi for this equation no need for balancing because the equation is already balanced. Jadi tak semua chemical equation kita kena balance. Kadang-kadang ada yang dia dah balance. Jadi we don't have to balance. Dah cantik dah. Okay. Okay, example terakhir. Example ketiga. The same in the page 70, the page 70. Question number B, 2B. Okay, balance the following chemical equation. Jadi dah bagi chemical equation, cuma dia suruh you balancekan sahaja, seimbangkan sahaja. Okay, so ini dia punya equation. Okay, nampak menakutkan. Okay, jangan panik, senang sahaja macam biasa. Okay, so dia ada dua reaktan, ada dua produk. Okay, so list down all the atoms. So the first one we have zinc atom, second Ag, Ag is silver, and nitrogen, and O oxygen. The same goes for the bahagian produk ni produk ni sorry cikgu copy paste. Okay, so kita tengok the first atom zinc dulu kira dulu dia punya bilangan. Okey, jadi terus kira bahagian reaktan produk terus. Jadi bahagian reaktan cuma ada satu zinc, bahagian produk also we have one atom zinc. Okey. Second silver atom. Okey, bahagian reaktan ada satu silver, tengok pula bahagian produk pun ada satu silver. Beres. Okay, next is nitrogen. Okay, nitrogen. Okay, also we have one. Bahagian reaktan, bahagian produk. Okay, nitrogen ni dia duduk dalam kurungan. Yang ni di luar kurungan ni ada nombor 2 pula. Okay, so bila jadi macam ni, ingat dah belajar awal-awal dulu, 2 ni bila duduk luar adalah milik kedua-dua atom yang ada dalam kurungan. Bermakna milik oksigen juga milik nitrogen. Jadi apa kena buat? Kita kena darab. Okey. Jadi dalam tu ada satu nitrogen darab dengan 2. Jadi kita akan ada 2 nitrogen atom. Jadi nitrogen belah sini ada 2, produk reaktan ada 1. Jadi tak balance kan? Lepas ni kena balancekan dia. Okey. Next is oxygen atom. Okey, tengok bahagian reaktan kita ada 3 oksigen. Bahagian produk oksigen pun duduk dalam kurungan. Jadi yang dalam ni ada 3, luar kurungan ada 2. Jadi kena darab. 3 darab 2 jadi kita ada 6 atom oksigen. Jadi kat sini ada 2 atom yang tidak balance. The first one is oxygen, the second one is nitrogen. Jadi kita kena buat balancing. Okey, jadi balance apa dulu? Mesti balance oksigen. Hidrogen tak ada kan? Jadi balance oksigen dulu. Okey, jadi nak balance macam mana? Okey, tengok yang sebelah sini 3, sebelah produk ada 6. Jadi yang 3 ni jadikan 6. Yang kecil ni samakan dengan bahagian yang besar. Jadi kena darab dengan 2. Jadi nak letak 2 kat mana? Cuma boleh letak kat depan ni sahaja. Jadi letaklah 2 di hadapan silver nitrate ni. Okey, jadi dah settle ada 6. Belah sini pun oksigen atom masih lagi 6. Kita tak letak apa-apa lagi. Settle oksigen. Next kita akan balance nitrogen. Okey, nitrogen. Okey, check nitrogen. Okey, nitrogen sebelah sini dah jadi 2. Kenapa jadi 2? Tadi 1 kan? Sebab tak ada nombor kat depan ni, tak ada coefficient. Sekarang dah darab dengan 2 tadi. Letak 2 kat depan tadi, sekarang nitrogen dah jadi 2. 2 darab dengan 1. Okey, check pula bahagian produk. Okey, produk. Okey. Nitrogen tadi memang dia dah ada
2 kan, jadi dah balance. Jadi tak perlu nak darab-darab apa lagi sebab dah memang 2, 1 darab dengan 2 kat luar. Okey, settle nitrogen. Next. Kita balance silver atom Ag. Okey. So tengok bahagian reactant dah letak 2 kat depan tadi bermakna dia dah ada 2 atom dalam bahagian sini. Okey. Dalam bahagian produk, okey, asal dia tadi uh, asal dia tadi tak ada apa-apa, right? Satulah ni. Okey. After that kita kena jadikan dia 2. So dengan by adding 2 in front, 2 as a coefficient. Okey, dengan letak 2 kat depan ni maka silver atom akan jadi 2. Right. So dah balance untuk silver. So next is zinc. Okey. Zinc bahagian reactant ada 1, tak ada nombor maknanya 1 lah. Maka bahagian sini bahagian produk pun dah ada 1. Jadi dia dah balance. Jadi tak perlu balance untuk zinc. Jadi the final equation is we get Zn zinc plus 2 silver nitrate 2 AgNO3 to produce zinc nitrate 1 mole plus dengan 2 silver atom. Okay, so you check lah balik all the atom. Zinc sebelah sini ada 1, sebelah sini ada 1, beres. Silver sebelah sini 2 Ag, betul. Sini pun ada 2, beres. Nitrogen atom sini ada 2 darab dengan 1, ada 2, beres. Nitrogen 1 darab dengan 2 kat luar ni dapat 2, beres. Oxygen atom sini ada 3 darab dengan 2 kat depan ada 6, settle. Sini ada 3 darab dengan 2 kat luar ni dapat 6. Jadi semua atom dah balance, jadi dah settle. Okay, so the first task is page 70 ke surat 70. Okay, selesaikan soalan 1 dan soalan 2. Macam biasa dah selesai, nanti you snap dan hantar pada cikgu by WhatsApp. Okay, then cikgu akan attach enrichment instant review 3.8 dalam WhatsApp group. Okay, this one you kena hantar. Cikgu akan bagi tahu dalam group WhatsApp. Okay, that's all. That's all for to the lesson. Thank you very much.